Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Sidang pendengar dan penonton yang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya bulan Ramadan ni saya mengambil kesempatan untuk menyampaikan nasihat sebagaimana kita tahu bahawa agama kita adalah ad-dinun nasih. Agama Islam adalah agama nasihat. Oleh kerana sepenuh dekatnya Ramadan, maka saya akan memperkatakan tentang wajibnya kita berpuasa di bulan Ramadan. Ayat-ayat Quran dan hadis-hadis yang sahih sudah memerintahkan supaya kita berpuasa di bulan Ramadan. Ingatlah bahawa meninggalkan Ramadan sama seperti meninggalkan solat. Kerana rukun Islam itu 5 perkara, di antaranya puasa di bulan Ramadan. Kalau kita lihat dalam hadis, man tarakas salat muta'ammidan faqad kafar. Siapa meninggalkan solat dengan sengaja, maka kafar, maka dia kufur. Dan sepakat ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf, meninggalkan puasa sama seperti meninggalkan solat. Dan ingatlah berpuasa itu sudah diperintahkan oleh Allah SWT, bukan saja kepada Nabi Muhammad SAW dan umatnya, tetapi kepada umat-umat sebelum Nabi Muhammad SAW. Dan bulan Ramadan adalah bulan barakah, yang mana Quran dan hadis menceritakan tentang keberkahan bulan Ramadan. Berkah bermaksud tambahan. Jadi orang-orang yang mengerjakan puasa, maka semua ibadahnya akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala pahala dan keberkatannya. Kerana berkat bermaksud adalah tambahan pahala. Begitu juga di bulan Ramadan, Nabi Muhammad SAW sentiasa mendirikan Qiyamul Lail yang diistilahkan oleh orang-orang sekarang sebagai tarawih. Dan tarawih ini dihidupkan oleh Rasulullah SAW terutamanya di malam 10 terakhir. Sehingga kata Aisyah, Rasulullah SAW mengikat kuat kainnya, di mana di 10 terakhir bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan adalah bulan yang dipenuhi berkah sebagaimana saya katakan tadi, kerana pada bulan Ramadan lah diturunkan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Pada bulan Ramadan lah diturunkan Al-Quran, yakni diturunkan ke langit dunia dan diturunkan kepada Nabi Muhammad berperingkat-peringkat mengikut sebab nuzul. Dan di dalam bulan Ramadan ada satu malam dinamakan Lailatul Qadar, khairun min alfi syahr. Dikatakan malam Lailatul Qadar, yang di malam tersebut adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi keberkatannya, pertama diturunkan Al-Quran pada bulan Ramadan. Kedua, di bulan Ramadan ada satu malam di 10 terakhir dikatakan Lailatul Qadar. Dan di malam tersebut turun para malaikat. Dan malaikat turun sebagaimana dijelaskan dalam hadis-hadis, sebagaimana dijelaskan juga oleh Ibn Qayyim al-Jauzi, pertama sekali untuk menerima dan mendoakan orang-orang yang sedang beribadah. Dan doa malaikat adalah makbul. Jadi orang-orang yang beribadah pada masa itu, terutamanya di malam Lailatul Qadar, 10 terakhir malam ganjil, akan diberkati oleh Allah SWT dengan diturunkan malaikat berkah. Dan malaikat berkah mendoakan orang-orang yang sedang beribadah, mendoakan orang-orang yang Qiyamul Lail. Dan insya-Allah pilihlah kata Rasulullah malam-malam terakhir, malam 10 terakhir, malam-malam yang ganjil. Jadi mintalah kepada Allah SWT, kerana sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Qayyim bahawa malam-malam Lailatul Qadar, malam-malam yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala doa orang-orang yang berdoa. Jadi kita, umat Nabi Muhammad SAW yang yakin dengan Quran hadis, yang menghadapi berbagai-bagai masalah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala pertolongan. Allah mengatakan, ud'uni astajib lakum. Mintalah kepada aku perkenankan apa yang kamu minta. Jadi mintalah kepada Allah SWT supaya kita dan keluarga kita menjadi hamba Allah yang saleh. Jadi hamba Allah yang ikhlas dalam beribadah, dan menjadi hamba Allah yang menjaga hukum ahkam yang Allah sudah tetapkan dalam Al-Quran hadis. Begitu juga jangan lupa kita mendoakan untuk mak bapak kita, sama ada dia masih hidup atau sudah meninggal dunia.
kerana doa-doa seperti ini amat dituntut oleh Al-Quran, dan semoga mak dan bapa kita mendapat keridaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ambillah kesempatan bulan Ramadan yang dikatakan bulan barakah dengan banyak beribadah, banyak berzikir dan banyak baca Al-Quran. Walaupun saya tak membawa sejumlah dalil sebagaimana biasa, kalau saya bercakap membawa sejumlah dalil, tapi katakanlah kepada diri anda dan percayalah bahawa apa yang saya katakan berdasarkan dalil-dalil, walaupun belum saya bacakan ataupun tidak saya bacakan. Semoga anda dan keluarga anda dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan semua penonton yang menonton rancangan ataupun video ringkas ini diberkati, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya sudahi, aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.